Melaka akan membawa satu membawa satu perkara yang saya rasa paling penting, iaitu transformasi perubahan minda untuk kita menentukan arah kepimpinan negara kita pada masa depan terus terpelihara. So, 7 realiti akan kita bawa dan kita akan kupas untuk pemahaman ahli dan perwakilan. Pertama, politik ialah perjuangan. Saya akan ulaskan, politik ialah perjuangan. Kalau kita tidak mau berjuang, mana kita bukan orang politik. Dan apakah peranan UMNO dalam politik dan perjuangan tidak lain, ialah kita menambah undi dan menambah kemenangan. Kedua, politik ialah kuasa. Kita perlu menghayati ungkapan politik ialah kuasa. Tak guna kalau kita berpolitik tapi kita hilang kuasa, pemimpin dan pengikut. Dua perkara yang bagai Adam dan Hawa, Uda dan Dara, Romeo dan Juliet, yang tak mungkin terpisah. Andai terpisah, pemimpin itu takkan menjadi pemimpin tanpa pengikut. Pengikut itu takkan menjadi pengikut tanpa pemimpin. Yang keenam, musuh dan lawan. Kita harus berhati-hati kepada musuh dan lawan. Tentu, musuh ada di mana-mana. Sebab kata pepatah, seberjumlah orang yang menguji kita, begitu ramai orang yang memuji kita, begitulah juga ramai orang yang membenci kita. Naluri Gen Y dan TN50. Dalam landscape politik tanah air, kita harus mengakui bahawa pengaruh Gen Y adalah amat tinggi. Dan Gen Y mempunyai persepsi yang tidak sama dengan orang-orang lain. Itulah antara 7 realiti yang harus dihayati, direnung dan disantuni bersama oleh pemimpin dan UMNO jika kita mahu berdiri sebagai juara dalam PRU yang ke-14 nanti, insyaAllah.